satu perkara yang saya nak bawa dalam sidang uh, media pagi ni adalah berkaitan dengan uh, sirul eh. uh, ada lima perkara yang saya nak sebut pertama memang ada perjanjian ekstradisi di antara Malaysia dan Australia uh, di Malaysia status sirul seperti kita sedia maklum eh uh, dia telah dijatuhi hukuman mati ya. Sementara Australia pula sebuah negara yang tidak mengiktiraf atau tidak mengenakan hukuman mati ke atas pesalah jenayah di negara mereka. Jadi di antara satu daripada syarat ekstradisi, jadi banyak syarat ya. Satu daripada syarat ekstradisi untuk boleh dilaksanakan ialah kesalahan tersebut mestilah ada element dual criminality dual criminality apa maksud dual criminality satu kesalahan mestilah menjadi kesalahan jenayah bagi kedua-dua negara yang juga membawa hukuman yang sama jadi um, walaupun kita ada perjanjian extradition dia ada satu perbezaan di situ okey itu uh, fakta pertama yang kedua kita memang ada banyak uh, perjanjian disebut MLA, eh, Mutual Legal Agreement di antara Malaysia dan banyak negara lain, termasuk Australia. Dengan Australia ini adalah uh, Mutual Assistance in Criminal Matters Act, itu tahun 2002, MACMA. Uh, namun prinsip dual criminality juga terpakai dalam akta ini. Ya dan um, perkara ketiga adalah perkembangan terbaru di Malaysia kita baru saja uh, tidak lagi melaksanakan uh, hukuman mati yang berupa tidak mandatory ya iaitu kita memberi kuasa budi bicara kepada mahkamah atau hakim tapi hakikatnya hukuman mati masih lagi wujud ya cuma uh, elemen mandatory itu saja yang berubah jadi um, kerana status uh, Sirul yang sekarang ini adalah seorang yang telah pun dijatuhkan hukuman jadi um, persoalan seterusnya ialah apakah dia melalui peguam dia boleh memohon uh, agar hukuman ke atasnya itu uh, dapat dikemukakan ya untuk ya, yang sekarang berlaku di, di kalangan uh, pesalah yang telah pun dijatuhkan hukuman mati oleh mahkamah kita selama ini jumlahnya lebih kurang 1,260an lah, ya, 1,267 begitu dan uh, lebihkan 900 lebih telah pun mengemukakan permohonan untuk semakan semula. Bukan sabitan, sabitan tak berubah, hukumannya saja berubah daripada hukuman mati misalnya kepada hukuman penjara seumur hayat. Yang itu pun kita ada undang-undang yang kita pinda seumur hayat itu pun kita kata 30 tahun. Ya, iaitu yang sekarang berlaku perubahan dalam negara kita. Jadi apakah Sirol mempunyai hak melalui peguam dia? Ya, dia boleh saja mengemukakanlah untuk ruang ini kan. Kalau itu semua telah dibuat barulah proses ekstradisi Uh, kalau umpamanya rayuannya itu berakhir dengan uh, apa namanya, ada perubahan dari segi hukuman uh, sementara sabitan tak, tidak berubah, hukuman itu boleh berubah misalnya, itu masih lagi bersifat uh, andaian lah, jadi uh, saya menerima banyak soalan daripada uh, media, rakan-rakan media sepanjang tempoh 48 jam yang lepas jadi lebih baik saya saya uh, Memulakan dengan membuat sidang ini uh, untuk uh, berkongsi apakah status terkini dan dari sudut uh, perundangan dan dari sudut peraturan negara kita. Okey, terima kasih. Untuk balik hanya jika, dia punya komputer... ya, jika dia melalui peguamnya mengemukakan permohonan sesuai dengan undang-undang baru yang telah kita pindah dan kalau hasilnya itu tidak membawa kepada hukuman mati Waktu itu barulah kita boleh invoke perjanjian ekstradisi Kerana elemen ataupun prinsip dual criminality Yang diguna pakai antara kita dengan Australia telah dibuat, saya, dunia, tak okay. uh, telah saya tak ada maklumat Okey Saya tak ada maklumat setakat ni. Uh, saya tahu jumlahnya 900-an tapi saya tak ada maklumat yang yang apa nama mengenak sama ada azilah termasuk di situ. Okey, ada yang lain? So, clarify, eh, saya, saya, tak dengar. Uh, ya, apply, yeah, apply untuk review tapi mesti berakhir dengan perubahan sabitan lah. daripada hukuman mati kepada hukuman lain lah. Dia memang order on him to apply so, ya yeah. ah sekarang saya tak ada maklumat tapi kalau dia tak apply dia akan still a free man di Australia ya dia tak ada tak yes ya think he will apply no idea <laughs> Okay. No ah uh, sebab itu saya mulakan tadi ya yeah. uh, kalau perjanjian tradisi itu kat mana uh, kekangan dia kalau MLA pun apa walaupun kita ada act tapi prinsip dual criminality ya, satu kesalahan jenayah yang mestilah uh, menjadi kesalahan jenayah bagi kedua-duanya dan membawa hukuman yang sama. Okay. Dalam kes ini apabila hukuman itu dari segi syarat penjanjian ekstradisi di Australia dia tak recognise hukuman mati. Ya? Jadi kita ada sikit ruang iaitu kerana kita telah menghapuskan hukuman mandatori dan itu memberi ruang kepada pesalah hukuman mandatori yang dikenakan hukuman mati itu untuk membuat appeal. Dan sekarang appeal sedang jalan Ya? pada Disember ni pun ada 6 kes yang akan didengar ya eh, di Mahkamah Putrajaya dan Mahkamah Kota Kinabalu so it is ongoing process Okay? ada possibility tak untuk Malaysia balik eh, janjian -janjian... <coughs> setakat ni status quo ya eh, setakat saya memberikan kenyataan dalam sidang media ni status quo uh, yang lain uh, seperti kalau sudah Rojok kenyataan timbalan uh, kenyataan ketua polis negara semalam sudah tentu pihak polis akan mengadakan perbincangan seterusnya dengan peguam negara dan juga dengan agensi yang lain ya yeah. so buat masa sekarang status quo I cannot I cannot speak on behalf of Australian government you know uh, so that's the position now okay proses uh, setelah kita persembahkan untuk mohon perkenan pada majlis raja-raja telah kita buat dan uh, berikutnya adalah <coughs> kita akan uh, membentangkan kertas jemaah menteri itu prosesnya lah, ya. dan apabila perkara itu dipersetujui of course jemaah menteri akan deliberate lagi perkara itu berdasarkan kepada draft yang dibuat uh, oleh kementerian dalam negeri dan bagi pihak kabinetlah sebab kita ada jawatan kuasa pindaan keluarga negaraan yang difungsikan oleh menteri dalam negeri dan melibatkan beberapa menteri lain. Jadi hasil kita telah pun sampai kepada uh, draft cadangan telah pun kita bentang pada Majlis Raja-Raja. Kemudian uh, sejurus Majlis Raja-Raja memberi perkenan, kita akan bentangkan semula kepada Jemaah Menteri. Daripada situ barulah uh, jabatan pegawai negara akan memperkemaskan draft uh, dari segi rang undang-undang itu draft disiapkan oleh Jabatan Pegawai Negara dan uh, barulah kemudian kita tengok balik dari segi timeline kita uh, untuk pembentangan di parlimen dalam masa yang sama sesi dibuat urus dengan semua pihak berkepentingan khususnya uh, 222 ahli parlimen itu akan terus berjalan kita akan uruskan secara mekanisme dalaman, sebab itu saya sebut ada libat urus nanti dengan semua ahli parlimen, bukan saja blok kerajaan, tetapi juga blok pembangkang semua sudah ada jadual yang kita akan adakan libat urus untuk mendapat maklum balas semuanya, kita nak hasil yang terbaik dalam cadangan ini